Hari ini merupakan hari yang cukup istimewa kerana kita akan sama-sama meraikan anak-anak di Pusat Autism Pengaman PDRM dengan pelbagai aktiviti menarik serta acara-acara yang telah pun disusun atur. Dan juga dengan adanya majlis umpama ini, ia berupaya meningkatkan lagi kesedaran ahli masyarakat supaya lebih peka dan prihatin terhadap komuniti autism. Dengan lafaz suci Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini merasmikan sambutan Hari Kesedaran Autism Pusat Autism Pengaman PDRM tahun 2024.